de Pandora.
tu jump. Oh, one enemy took down. Give it. Yang lain tu tembak. Yeah.
cap ya. Wes. Aku dah tak ada parachute juga. Babi. Dia pergi di mana? Dia pergi di mana? Mana ada? Sedih lah. Macam sial. Ikut trade-trade ya. Eh, Figure. Figure. Ah, banyak, banyak. Oh. Collector. Sasuga Sultan. Oh, yeah.
Babi. Wiskot.
Tak lah, sebab aku beli PS Plus tak boleh. Sekut. Tak lah lah. Kau dah beli PS Plus kan? Kau belum? PS Plus. Okay, okay, bye. Malah. Oi. Relax. Okay, hari terakhir seperti biasa. Jap. Tambah. Empat. Lama. Okey, sepuluh dah balik. Lili. Okey, nah satu. Dua. Tiga. Dah. Wih. Tahan gila. Wow. Apa video ai we? Tunggu. Wui. Hai. Hai. Video ai jadi. Macam mana tidak mati? Jap, macam mana tidak mati ni? Hacker. Hackers. Sorry, silap. Silap. Jap. Ya mati. Hei. Pasti. You guys gonna kill my. Okay. Adios. Waalaikumsalam. Adios.